dah penat dah tahu nak cakap apa. Jap. Okey, jap. Apa nak cakap? Dah penat dah tahu nak cakap apa. Bukit tak tinggi sangat lah, dalam 2 tingkat lah. Tak senang jadi bomber kan. Jat, bagi ucapan kat FB Live. Gila. Okey, kepada manusia-manusia yang suka membuat pembakaran terbuka ni, tolonglah. Okey. Nampak ni. Penat tahu bomber. Bukan rendah bukit je. Berpuluh tingkat. Siang abang bomber kan. Nak pancut air tak sampai atas bukit. So makan asap dah abang bomber. Okey. Ambil. Like, kasih hentam satu kali nah, 5 liter. Kalau nak pakai air memang tak sampai air, okey. So nak tak nak kami kena panjat kak. Sabar bah. Ini depai. Atas bukit ni dah dekat sejam lah kan. Tu incas. Mana incas sampai? Tu bawah tu tak nampak. Tak nampak kot. Dekat mana? Dekat sebelah SKVE. Selangor lah, Selangor. Tak apa, live kejap kan, penat. Elek atas lah. Tengok, abang bomber dah batuk-batuk lah. Angin apa? Dahsyat lah zaman sekarang kan. Boleh live lah. Daripada api. Zaman dulu tak ada live lah. Abang bomber kepenatan. Aduh. Bukit ni Tempat live lah. orang masuk pun tak pernah. Facebook Ni abang bomber. Ini owner Facebook. Aku ikut dan je buka. Kenapa? Kalau buat dan dia share ke? Dia ada glitch. Share. Masa kau dah boleh share. Nah, sukan tak panas. Sebab dah sejam atas bukit ni. So kita take 5 je. Sebab penat sangat. Panjat pun dah penat. Panjat pun dah 20 minit kan. Apa lagi kalau padam. Ada. Padam. Saya bomber ni kan. Tak tahu time mana dah kami masuk. Okey. Panas. Api memang panas. Sini lah. Itu dah pasal dia lain pula. Mana? Ni. Ada. Ini owner Facebook. Aku pakai Pada korang-korang yang kat luar sana yang suka padam lah bakar sampah, membuat pembakaran terbuka, minta tolong lah sebab dia cepat merebak sekarang ni, musim panas, lepas tu dengan angin lagi. Panas.
Belakang ada. Alex, okey Alex. Tak nampak pun. Okey. Oh jatuh ke. Ke ada. Kita bro. Ke ah. Alex sini lah. Kau pergi situ buat apa? Nanti aku panggangkan kau. Aduh, mesti panas kan? Macam mana? Api. Habis ni ya. Tak boleh padam. Tunggu dia sampai dekat laluan ni baru padam. Padam. Okay lah. Nak end live. So selamat berhari Minggu Kita orang hari Minggu kat sini ya. Berkhidmat untuk masyarakat. Assalamualaikum.